ni topik satu kita iaitu pembentukan uh, pembentukan minda pelanggan atas talian pembentukan objektif tanpa objektif seriously semua orang akan kata dia trade sebab nak buat duit, betul tapi cara kita trade cara kita cara kita layan ataupun cara kita nak lihat kepada trading account kita banyak bergantung kepada modal yang kita letakkan Contoh. Tak apalah. Aku depo kecil je, lima puluh. Cuba tukar bahasa tu kepada tak apalah. Aku depo kecil je, lima puluh ribu. kiri kanan orang tengok engkau besar kecil, besar kecil. Faham tak? Ah, <laughs> ha, dia berbeza. Jadi fikirkan benda ni eh. Sebabnya macam ni. Masalah dengan yang kata tadi, tak apalah aku depo kecil je, lima puluh dolar, dia depo berkali-kali. <laughs> Dan lazimnya dia punya dia punya objektif ataupun dia punya target tu tak masuk akal. Ah lima puluh nak buat apa ah Tiga ratus bang. Kalau kau boleh buat tiap-tiap minggu, tolong-tolong call kita orang. Semua kita orang nak. Betul tak Dina? Tahu tak Is? Ah ha, tiap hari kau mesej dia. <laughs> Faham. yang tak masuk akal you can be doing that sampai bila tak apalah test dulu kau punya test dah 13 tahun dah test tak dapat nak test-test ah uh. jadi benda pertama yang kita kena buat dalam uh, uh, memahami bahawa setiap kita berlainan modal lain masa yang lain pengalaman lain semua lain each of us will be unique So work on your objective. So because of this uniqueness ni lah yang membentuk kesaran. So orang akan nampak benda lain, so orang akan nampak benda lain. But there are standard thing yang kita kena buat. Eh? Yang pertama adalah lihat. Bila kita nak masuk market ni, sama juga macam bekerja, sama juga macam berniaga. We have to see apa yang kita boleh offer. Macam kita nak buat resume lah resume, tapi hantar kepada kita sendiri, kau jangan hantar kepada Donald Trump pula Okey. kita lihat kepada diri kita, what can we offer to get basically how you, what you have untuk kita jana income ataupun jana keuntungan daripada market yang pertama modal kita yang kedua, kita akan laburkan masa kita all this bila kita nak buat objektif dia kita kena lihat kepada diri kita sebab so, kita tak nak buat benda katun faham tak letak benda tak masuk akal ha, depo berapa seribu kau nak buat berapa sepuluh ribu bila hujung bulan hmm. bukan tak ada orang buat ada suruh dia ulang balik setiap bulan <laughs> itu benda dia Eh? tapi kita suka dengan cerita-cerita yang macam ni kan. Depo, saya depo 500 bak. Setiap bulan saya withdraw kan. Oh, seronok kita dengar cerita macam ni. Tapi hakikatnya, it's not like that. Kan? Eh? Mungkin 5 tahun pertama masih ramai yang masih ramai yang dikaburi dengan cerita-cerita macam ni. Hopefully, uh, uh, even bagi anda yang trade kurang daripada 5 tahun. Hopefully, buka mata lah ha, buka mata tak, jangan cerita magic Jangan cerita, cerita. Kita suka cerita-cerita yang hebat-hebat macam ni kan. Ha, dia tu dulu flip kan. Daripada 100 jadi 10 ribu. Yes. Cuba suruh dia buat lagi. Faham tak? Kita suka dengar cerita-cerita. Cerita-cerita. Alam bunian. <tuh> Semua. Kita suka cerita macam ni. But kenyataan trading tu tak macam tu eh, yeah, Maybe dalam 10,000 orang ada seorang yang istimewa. Even 100,000 orang ada seorang yang istimewa. Tapi majority je tak. Simple. So kita kena approach dia macam mana? Kita approach dia macam niaga. Slow and steady. Modal kita. Nak, nak Cara kita approach tu depend kepada dua, benda. Modal dan masa. Dan di situlah. Kenapa dia lari pula? Okay. Di situlah. Anda nak tentukan The why factor Kenapa anda Anda check untuk apa Kebanyakannya akan sebut pendapatan sampingan Betul is Klaim bagus-bagus saja Tak, kenyataan trading tak macam tu Saya tak setiap bulan saya untung Ada untung, ada rugi Ada untung, ada rugi Ada untung, ada rugi Itu Konsisten bulanan untung. Oh, claim kadang-kadang kita dengar orang punya claim kan. Ada bulan kita akan buat lebih. Ada bulan kita akan rugi. Bila rugi kita limitkan. Tak ada cerita nak recovery recovery. Every set up adalah itu itu reality dunia ni. Eh, reality trading kan, setiap bulan, oh, 10%, 15%, oh, 20, 30%. Kalau kau tengok yang tu kalau kau compound dia, bu, bu, orang tu dah beli bulan dah. Uh, dia uh, bulan kat belakang yang tak bercahaya tu dia punya, <laughs> dahsyat <sharp> sangat. <laughs> kalau dengan, oh, setiap bulan, uh, uh, itu yang claim 10, 20% belum lagi yang cerita 2000%, 3000% kan. Alah, setakat 30 pip sehari senang tak senang, oh senang, try what <laughs> bidang ni tak trading bukan untuk semua orang dan the thing is kebanyakannya anggap ini sebagai profit uh, boleh dapat berapa tanya dia kalau dia berniaga kan kedai dia tiada bulan dapat berapa yes kita boleh dapat purata anggaran uh, that what we can do kan Seven uh, 7E kat bawah rumah saya pun ada masanya ramai orang ada masanya tak ramai orang ada masa tak ada orang uh, ada aku je beli selepi kat situ <laughs> kan kosong uh. Okay, ramai yang sebut pendapatan sampingan Ma masalahnya yang pertama, modal diguna pakai untuk pendapatan sampingan. Sesuai ke? Itu duit susu anak tu oh, kadang-kadang. Ha, betul ada modal sasaran dia berapa yang kau pergi bila untung besar tiba-tiba kau pergi kompan kan dia nampak tanpa perancangan macam ni kadang-kadang objektif kita bertukar-tukar tukar, tukar, tukar. Ha, kalau katalah eh, anda kata pendapatan sampingan pendapatan sampingan anda akan withdraw masalahnya kadang-kadang bila tiba-tiba dia masuk dia masuk tiba-tiba jadi besar Tiba-tiba keluar perkataan compound lah pula. Letakkan trading account. Boleh ni. dia ah, start cerita FTT. Keluarlah cerita kandung. Alah. Kita semua dah lalu. Kalau dah lebih 5 tahun. At least anda akan sekali terangkat. Apa? Akan ada masanya. Letak. Jadi. Letak. Jadi. Masa tu kau sembang lain. Gelak lain. Yes. It's not. Kalau tanya saya. It's not. But ini sesuai untuk pendapatan sampingan sekiranya anda memang dia sesuai dengan siapa tau siapa yang sesuai pendapatan sampingan ni tahu tak kalau tanya saya seorang so, yang dah bersara bersara dia, dia ada passive income yang cukup untuk tampung perbelanjaan dia dan ada duit lebih lagi yang dia, tak dia tak ada tak cerita dia tak ada cerita hutang tak ada cerita belanja sebab mungkin uh, pelaburan kan apa dia trade untuk isi masa lapang and uh, then itu dia itu sesuai seorang yang telah bersara Ha, uh, dia trade untuk isi masa lapang uh, jadi jadilah pendapatan sampingan tapi yang herannya yang umur apa 23 25 dia buat benda ni kan dia ni bersara ataupun memang tak kerja <laughs> ini bukannya untuk s, dia very very niche, very tak ramai untuk pendapatan sampingan itu realiti dia yes, I, very, I, I agree with you 100% is. it's not for pendapatan sampingan tapi kalau itu anda passive income cukup tak ada fikir nak bayar bil bulan depan man. Uh, tak ada fikir nak bekerja duit ada dah dah ada dah cover ah ha, then baru cerita pendapatan sampingan ataupun at least lah 50 ke 80% anda punya perbelanjaan tabungan covered by your passive income then you talk about pendapatan sampingan tapi kalau tanya trader ramai ni ya lah duit lebih kan kalau jadi jadi lah kan? itu dia ha, kalau anda nak tahu kenapa dia tak jadi itu ah, tu sebab dia sebab dia tak ada dia akan lihat kepada kaca mata yang amat amat kecil. Yes. Exactly, learning curve dia terlalu uh, terlalu steep. kita semua dah dah dah, dah, dah pernah jatuh bangun kat situ. Uh, yang tak masuk akal ni. Yang tak sesuai kepada terutamanya mereka average ya. I'm talking about between 20 to 45 years old uh, traders yang yang apa majoritinya kata nak buat pendapatan sampingan. The thing is, it, they are treating it that way and getakkan macam berjudi. Ada <laughs> Adalah duit lebih kan. Kita tengok entak kali ni. Itu ha, ha, dia. Itu bukan trading pun. Itu judi. Tak payah siang malam nak menghadap YouTube lah, nak tengok live kat sini lah, tak payah kau masuk je ya apa-apa, rasa masuk, masuk, rasa keluar, keluar so, um, apa dia, and, and make it very short term, itu je tak buang masa, itu je, tapi kalau anda serious then trading could lead you somewhere if you put, you know apa tujuan modal anda, apa portfolio dia apa yang sesuai kepada anda itu dia Okay so langkah pertama kita perlu buat buat your budget nak bina portfolio dagangan ketahui budget bila anda tahu budget anda anda boleh tahu makna duit tu toleransi risiko dan baru anda dapat bina objektif tengok jadual masa anda betul itu itu biasa is Average dia adalah 3 tahun. 3 tahun untuk dia realize bidang ni untuk dia tetap. Ha, masalahnya dalam 3 tahun tu dia pernah dia pernah withdraw. Ha dia pernah withdraw besar. Ah ha, itu yang kita panggil sebagai hook, eh. dia punya hook, lekat. Nah ha, dia dah lekat. Sebabnya untung besar ataupun rugi banyak dia nak balas dendam. Ah ha, trading dia jadi lain. Bila anda dah ada objektif, anda akan sesuaikan teknik ataupun sistem anda kena tak kepada kepada anda. Dapat tak dia bagi apa yang anda nak dan anda capai objektif anda bukan dengan teknik yang hebat. Tak. Model size posisi, kaedah penggunaan equity. Kita akan kita akan uh, tekankan lagi ini dalam uh, sesi minggu ini. Eh. Dan sambil tu kerja kita adalah Melihat prestasi sistem menyeimbangkan eh, berapa banyak uh, uh, dana kepada ataupun equity kita kepada different portfolio that we have, and apa perancangan apa milestone kita untuk sama ada dana uh, apa portfolio trading anda adalah portfolio yang hidup, maksudnya anda akan letak lagi duit, letak lagi duit ataupun dia portfolio yang nominal ataupun portfolio penuh, depend pada modal asal dan dekat had berapa anda akan mula keluarkan mana ada orang fikir depo ke <laughs> orang fikir depo <laughs> ha, dia tak ada pancangan seperti itu itu masalahnya jadi modal um, apa dia buat anda punya belanjawan tahunan bukannya hujung bulan ni boleh depo banyak ni tak do your annual budget jadi annual budget berapa kita ada kan, berapa jumlah tu akan bergantung risk tolerance akan bergantung kepada kita kepada individu ok ah ha, dia bergantung kepada individu so berapa jumlah yang dah tolak belanja tahunan kita tu Ah, ha, tu basically your retained income your retained income ni lah kita akan rancangkan macam mana kita nak guna dia? Nak depo berapa? Nak letak dalam ASD berapa? Di situ kita dah dapat buat chart kita Where do you stand financially? Yang angka kebebasan kewangan ni basically anda punya belanjawan setahun Berapa perbelanjaan setahun? Then some of kita dah ada pun passive income mutual fund ke stock option ke ASB ke amanah saham wawasan ke REIT ke apa ke kau beli yang kau tak ada pergi office tu pergi tanya dia hari-hari untung ke rugi dia tahu setahun dia keluar statement ha, berapa ramai yang dah ada tapi tak tahu pun dia dah ada tak, tak, dia macam adalah nanti cukup nanti duit ni nanti untuk aku kalau dah ber, dah bersara nanti hmm Uh, dia, dia tak fikir benda tu kena-mengena Dengan trading so, it, it, it involve money So What what do you do here? Basically you try to Generate Daripada trading Daripada trading Untuk nak kurangkan This deficit. Maksudnya Pump in kepada your passive income Jangan cuba jadi kaya Dengan trading now jarang-jarang kita dengar orang kaya dengan jadi trader. Yang kita dengar orang kaya dengan jadi IB, uh, buka broker, a uh, tu yang banyak kita dengar kaya. Betul tak? Uh, yang jadi trader jarang kita dengar dia orang kaya. Sebab so, apa? Uh, tak ada portfolio dia. Em um, tak tak ke mana cerita dia. Ada teknik ni ramai ikut cikgu ni. Ada teknik ni ramai ikut cikgu ni. Uh, itu dia. Itu realiti dia. Don't don't try to be kaya dengan trading. Because the apa when we talk about trading, we talking about risk. <laughs> Dan maksud kaya itu sendiri apa dia uh, financially free. Financially free bila kita mempunyai passive income yang kita tak perlu nak tengok dia setahun sekali. Mencukupi untuk bayar perbelanjaan kita untuk tampung perbelanjaan uh, kita setahun. And uh, then we talk about financial freedom. Bukannya dengan trading. Oh, akaun kau besar-besar-besar kita dapat withdraw. Account <laughs> <Akaun> abuse. <laughs> Habis. Faham? Ah, uh, goal minggu lepas tiba-tiba dia stuck kan, uh, tak dapat ni. Sebabnya CME ya. Uh, waktu tu anda nak tahu which one adalah broker yang ambil daripada price dari market. Nombor dua, broker yang jalan macam biasa, kita tahu price dia dia buat. <laughs> ha, masa tu, jangan tak tahu. Mana satu really bucket shop, mana satu B book, mana satu A book. Ha. Basically, tahulah kedudukan kewangan. Tahu. Dengan ini, anda boleh merancang. Tanpa memahami keadaan kewangan kita sendiri, macam mana kita nak merancang objektif? Faham? Ah, ha, jadi benda-benda dia yang pertama apa jenis portfolio anda, kita? Fikirkan soalan-soalan ni. Kenapa anda terlibat dalam perdagangan akan banyak bergantung kepada keadaan kewangan anda, bergantung kepada modal dan apa sasaran portfolio anda? tak payahlah cerita pendapatan sampingan ada jadi duit lebih kan ada lah duit lebih cukup untuk beli kopi kontrak siang malam nak beli kopi je. Zeus <laughs> aduh hai. <laughs> sekali tak dapat nak sebut nak beli KFC kan McDonald tak boleh berapakah saiz portfolio anda modal anda Okey sama ada itu modal penuh jumlah besar itu akan dinamik Maksudnya anda akan tambah, tambah, tambah Ataupun itu nominal Anda ada certain jumlah Tapi anda jadikan dia percentages Kepada jumlah yang lebih besar Itu nominal Apakah Hat kehilangan dia Apa plan anda Adakah anda akan stop trade Ataupun what Apa, apa plan dia Jangan fikir untung dulu Fikir rugi dulu Fikir jahat dulu and baru fikir sasaran keuntungan. Sebab sasaran keuntungan ni, kita boleh cuma boleh dapat bila kita dapat sasaran kerugian. Uh, nak dapat sasaran kerugian, ada kena tahu berapa equity yang anda nak letak. <tansipun> Tanpa benda tu, macam mana kita nak ada target? Bagus ke aku punya pulangan ni? Kita tak tahu. Dan kita akan lihat masa eh, dalam dalam uh, segmen seterusnya nanti pukul 8, 8, eh pukul 9 malam nanti. Ya. Apakah masa yang anda akan luangkan untuk portfolio anda? Ya. Don't let... Yes, itu... Not all, not all, ya, rancangkan. Basically, what what I'm I'm trying to do here adalah buat something hybrid buat a hybrid punya punya ni punya portfolio where you have your passive income portfolio and apa variable income variable income ni adalah trading tadi Okay, and saya tu saya selalu sebut naik 80-20 yang retain income tadi eh. banyaknya masuk kepada passive income So, 20% at, uh, daripada your retained income annual go to your variable income. Uh, katalah anda nak guna dia untuk semua trading. So, if you know apa pulangan yang selama ni anda dah buat, you can have basically uh, risk-free punya financial portfolio. You can't be looking at trading as not part of your financial portfolio. Kalau tak, itu jadi portfolio judi <laughs> Portfolio suka-suka ha, Maybe lah Yang dah bersara tadi Yang pendapatan sampingan Kalau jadi uh, Dia duit untuk beli Biasa beli kopi kedai A ni kedai B Ya Kedai B mahal sikit Itu mungkin dia lah Tapi dia dah bersara Tak ada apa-apa Jadi dia buat lah uh, Untuk dia buat target Cukup untung banyak ni Boleh beli kopi kedai B Contoh So things like this lah in fact you can have a risk free eh? berapa pulangan dekat sini that will be your your maximum loss yang sebelah sini yes kita nak besarkan pasif anda tak nak besarkan variable income anda of, dia dia depend eh dia depend kepada few things yang pertama usia usia kan ha, kalau usia anda muda lagi maybe yang kat sini boleh besar Of course, what is correct here it depend kepada individu. I can't go too dalam kepada benda ni sebabnya itu jadi nasihat pelaburan. Jadi anda kena lihat sendiri apakah perancangan anda di sini antaranya usia, antaranya active income anda, basically benda ni lah pengalaman anda uh, apa objektif anda uh, jadi benda-benda ni jangka usia saya tak nak letak usia And maklum kita dah senja kan <laughs> semua ni akan menentukan your risk tolerance ya. lagi lagi berumur anda anda tak dapat ambil semua hilang alright jadi kita jumpa lagi pada 8.30 nanti uh, eh, pada pukul 8 nanti untuk pick of the week uh, pada jam 8 nanti ya. Uh, thank you Rina Okeylah, boleh masuk sistem. Dekat-dekat sistem anda. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.